السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين kita sama-sama membuka يسراء الفاكهة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين بنفسه إمام طول بلال على الجماعة muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah bersyukur pada Allah taala pada malam ni kita dapat bersama-sama duduk di masjid Kampung Manggis Kampung Madang pada malam ni untuk kita bersama-sama uh, serba sedikit mendapat ilmu daripada apa yang kita akan bacakan daripada ayat-ayat al-Quran al-Karim dan juga tafsiran ataupun tadabbur yang diberikan oleh ulama-ulama kita. Alhamdulillah malam ni kita akan bersama-sama di surah yang baru setelah daripada kita tamat surah al-Baqarah. Kita sebenarnya bukan tamat surah al-Baqarah tapi a uh, cara yang kita ambil yang kita lalui dalam sesi saya pada setiap hari Ahad ini adalah yang pertama kita tengok apakah sinopsis ataupun cerita-cerita utama yang ada dalam setiap surah-surah dalam Al-Quran. Itu yang pertama. Yang keduanya kita pilih beberapa ayat daripada surah tersebut. Jadi kita telah habis surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah dan kemudian kita telah melalui surah Al-Baqarah. Lama juga daripada bulan Ramadan. Saya rasa sampai kepada hari ini dan nak Ramadan semula dah. Kita akan sambung pada malam ni surah Al Imran. Jadi yang pertama sekali kita akan tengok surah ini setiap daripada surah Al-Quran ini mempunyai namanya, ada nama dia tersendiri. Jadi nama-nama ini bukannya dipilih oleh ulama tapi telah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi nama oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi surah Al Baqarah artinya lembu betina. Surah Al Imran pada malam ini adalah keluarga Imran. Al tu keluarga. Kalau Al lain. Kalau Al tu lain. Jadi dia kena panjang sikit. Al tu kena panjang Alif Lam. Kemudian dia tidak bersambung. Al. Ha, itu maknanya keluarga. Kemudian Imran. Artinya keluarga Imran. Kenapa dinamakan sebagai surah ini dengan keluarga Imran? Di zaman Nabi Musa, Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam. Sebelum daripada Nabi Isa dilahirkan, maka keturunan daripada anak-anak Nabi Yaakob alaihi salam ni yang dipanggil sebagai Bani Israel. Ha, jadi anak-anak dia, anak Nabi Yaakob ni ada tujuh orang. Ada, minta maaf, ada dua belas orang. Anak Nabi Yaakob ada dua belas orang. Seorangnya menjadi Rasul, Nabi Yusuf alaihi salam. Kemudian adik dia Benyamin. Kemudian mereka ni telah dipindah berpindah daripada Kan'an. Kan'an ni Palestin lebih kurang. Telah pergi ke Mesir kerana Nabi Yusuf telah mendapat jawatan yang besar di negeri Mesir. Akhirnya semua sekali family dia pindah. Tinggal di negeri Mesir. Lama-lama bilangan mereka ni bertambah ramai. Setahun, dua tahun, akhirnya seribu tahun ah ha. beratus tahun ribu tahun akhirnya bilangan mereka ni tapi mereka ni ni berada di negeri mesir dijadikan uh, masyarakat kelas kedua sebab negeri mesir ni pada masa nabi yusuf AS kalau kita baca surah yusuf dia sebutkan raja-raja nah, mesir pada masa tu dipanggil malik dia tak panggil firaun dipanggil malik Nabi ketika Nabi Musa diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semua yang cerita tentang Musa ni dan juga Harun Nabi Musa Nabi Harun semuanya disebutkan Firaun. Jadi ada beza di antara semasa zaman Nabi Yusuf alaihi salam dengan Nabi zaman Nabi Musa. Kalau ikut sejarah dia ni bukan sejarah dalam Quran tapi sejarah yang dibuat oleh orang-orang barat lah. Dia kata memang negeri, Mus negeri Mesir pada zaman Yusuf tu tu pemerintah dia adalah dipanggil Old Kingdom. Dipanggil. Kerajaan lama. Tapi selepas daripada tu dia berubah menjadi New Kingdom. New Kingdom kerajaan baru ni dia ni raja dia zalim kepada Bani Israel. Zaman Nabi Yusuf mereka ni baik kepada Bani Israel. Maknanya mereka layan, mereka layan dengan baiklah. Tapi bila sampai kepada New Kingdom, zaman Firaun ni, raja-raja Mesir yang dinamakan sebagai Firaun, jadi mereka ni jahat. Mereka mengabdikan mengabdikan orang Bani Israel ni. Jadi masyarakat kelas kedua. Hidup di negeri sama padahal orang Bani Israel ni dah tinggal lama dah di negeri Mesir. Tapi dilayannya. Dan ada cerita-cerita bahawa mereka ni telah diseksa, dijadikan hamba dan bahkan ada dikatakan disuruh untuk membina piramid tu. Ha, itu cerita bukan dalam Quran tu yang bina piramid tu. Ha, itu cerita dalam sejarah. Betul tak betul saya tak tahulah. Tapi Allah sebab apabila zaman Nabi Musa salam pada masa tu lahirlah satu undang-undang baru daripada Fir'aun ni. Sebab Fir'aun ni bermimpi akan ada keturunan daripada Bani Israel ni akan bunuh dia. Akan ambil ambil kerajaan dia dan ambil bunuh dia. Jadi bila dia bermimpi, dia main pakai mimpi je ni. Oleh kerana mimpi dia, maka dia buatlah satu polisi, satu undang-undang. Iaitu akan dibunuh anak-anak Bani Israel ni. Mula-mula dia bunuh semua sekali. Lelaki semua dia bunuh. Setiap tahun. Tak kira. Bila lahir anak lelaki Bani Israel, maka dia akan bunuh. Tapi lama-kelama-kelamaan undang-undang tu diubah sikit. Dimasuklah parlimen dia, kemudian diubah. Parlimen apa? mesti mana ada parlimen masa tu. Ikut Raja Fir'aun lah. Dia ubah undang-undang dia giliran. Ikut giliran. Satu tahun bunuh, satu tahun hidup. Satu tahun bukan hidup, satu tahun tidak dibunuh. Jadi Nabi Musa alaihi salam ini. ni adik-beradik dengan Nabi Harun. Nabi Harun ni dia lahir di tahun di mana tidak dibunuh. Anak-anak Bani Israel tidak dibunuh. Tapi Nabi Musa ni dilahirkan di tahun yang mana dia akan dibunuh. Sebab itulah mak dia letakkan dalam peti kemudian hanyut dalam dalam sungai Nil. Nah, itu cerita dia. Jadi akhirnya sampailah kepada Sungai Nil, sampailah kepada istana Firaun lalu diambil menjadi anak angkat kepada Firaun. Itu cerita dia. Selepas daripada tu, akhirnya Allah Taala jadikanlah banyak ceritanya kita baca insya-Allah nanti bila sampai surah Al-Qasas nanti. surah Al-Qasas tu cerita permulaan kisah hidup Nabi Musa, Al-Qasas. Tapi surah tu mungkin lima tahun lagi lah baru sampai insya-Allah. Kita pun tak tahu ada tak ada lagi. Kita pun tak tahu. Lah. Tak apalah. Kita berangan-angan dulu. Mimpi-mimpi ha, dulu. Mimpi -mimpi Akan baca insya Allah sama-sama. Tapi boleh baca. Malam ni pun boleh baca. Tak perlu tunggu lima tahun. Cuma sesi ni kalau ikut sekarang lah. Jadi lepas daripada tu dia pun keluar daripada negeri Mesir lalu Fina'un um pun mati lemas jadi itulah bermulanya Bani Israel ni selamat daripada negeri Mesir mereka pergi ke Palestin. Lalu Allah Ta'ala berikan kepada mereka ni menjadi ketua kerajaan iaitu Nabi Sulaiman dan juga Nabi Daud. Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman. Lepas daripada Nabi Daud, Nabi Sulaiman, kerajaan yang di yang dipegang oleh Nabi Sulaiman ni jatuh. Jatuh maknanya pecah. Anak-anak dia tak boleh harap. Anak-anak Nabi Sulaiman ni. Akhirnya berlakulah macam-macam cerita diserang oleh Raja Babylon. Daripada makna raja, seorang raja dari Babylon yang besar datang bunuh Bani Israel. Dan setengah daripada mereka ni diheret pergi ke Iraq. Jadi berpecah-pecahlah mereka ni. Sampailah setengah daripada mereka dikatakan pergi ke Madinah. Itulah jadi orang Yahudi yang ada di Madinah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada zaman Nabi Isa alaihissalam, Mereka ni banyaknya tinggal di Palestin lah pada masa tu. Sebab itulah sampai sekarang ni mereka kata Palestin tu milik mereka. Kalau ikut sejarahnya macam betul. Palestin tu milik Yahudi. Tapi sebenarnya tak betul. Macam mana tak betul? Kerana Allah Taala beri kepada beri kepada Palestin tu kepada orang yang ikut dengar cakap Allah. Ha, bukan beri kepada orang Yahudi. Siapa-siapa yang mengikuti perintah Allah, maka Allah Ta'ala beri dia Palestin. Jadi bila orang Yahudi dah tak dengar, tak ikut cakap Allah, tak dengar perintah Allah, tak mematuhi perintah Allah, maka Allah Ta'ala cabut. Ha, cerita cabutnya bila? Ha, ni, melalui surah Al-Imran ni. Kita akan tengok. Kalau kita baca semua, kita akan jumpa. Jadi sampailah kepada zaman Nabi Isa alaihissalam salam. Sebelum zaman Nabi Isa, minta maaf. Sebelum zaman Nabi Isa dilahirkan, orang Yahudi, Bani Israel ni semua sesat. Tak boleh pakai. Mereka nak bunuh Nabi Zakaria. Mereka nak bunuh Nabi Yahya. Dan dikatakan dalam setengah riwayat memang mereka bunuh. Mereka bunuh Nabi Zakaria, mereka bunuh Nabi Yahya. Nabi Yahya dan Nabi Zakaria ni adalah sempat dengan mak kepada Nabi Isa iaitu Maryam. Sempat Nabi Zakaria. Jadi dalam surah Al-Imran ini Allah Taala sebut cerita tentang memuji tentang keluarga Imran. Kenapa puji keluarga Imran ni? Kerana di zaman tu orang Bani Israel semua tak boleh harat. Tak boleh pakai semua dah. Ampeh semua. Tak tahulah bahasa sini cakap ampeh benda. Ha, tak boleh pakai semua. Jadi campak dalam tau sampah lah semua Bani Israel pada masa tu. Yang tinggalnya, yang boleh pakainya satu family saja. Family Bani Israel yang masih berpegang kepada agama yang betul. Iaitu Al-Imran. Keluarga Imran. Jadi keluarga Imran ini, kalau kita tengoklah surah ni, mengikut tema dia, disebutkan oleh ulama-ulama. Tema surah Al-Imran ni ialah nak menceritakan bahawa kita mesti berpegang kepada agama walaupun apa yang terjadi walaupun orang semua sesat walaupun orang semua Bani Israel tapi tak ikut agama mereka kata mereka ni ada Taurat tapi mereka tak ikut Taurat bukan sekadar tak ikut tapi mereka ubah Taurat tu jadi perangai-perangai Bani Israel ni semua tak boleh pakai dah di zaman Nabi Isa alaihi salam sehinggalah satu saja family iaitu family Imran. Jadi siapa Imran ni? Imran adalah ayah kepada Maryam. Imran, Imran ni ada banyak. Dalam Quran ni ada dua Imran. Satu lagi Nabi Musa. Dia pun bin Imran juga, ayah dia Imran juga. itu uh, jangan takut-takut tercampur aduk. Ah yang sana tu Musa bin Imran. Yang ini Maryam binti Imran. ah ha, gitu. Jadi Imran di sini adalah Imran ayah kepada Maryam. Maryam tu adalah ibu kepada Isa alaihi salam. Jadi di zaman itu ni ceritanya ialah nak menunjukkan Allah Ta'ala puji Al-Imran dalam surah ini nak mengatakan bahawa satu family sahaja yang masih berpegang kepada Islam pada masa itu. Iaitu Al-Imran. Jadi dalam ayat ni, ayat-ayat ini, surah Al-Imran ini disebutkan oleh ulama tafsir dia turun selepas daripada peperangan Uhud. Selepas peperangan Uhud. Jadi di dalam surah ini ada disebutkan tentang Uhud, ada disebutkan tentang Badar. Allah Ta'ala puji orang Islam. Jadi macam mana tapi jauh lagi lah. Sebab ayat dia 200. Jadi kita akan pilih lah eh, mana-mana ayat ni. Sempena ayat turun ini adalah dikatakan oleh ulama bila ada satu kumpulan daripada orang-orang Kristian -orang yang telah datang berjumpa dengan Nabi. Dia nak berdebat dengan Nabi. Siapa orang Kristian? Di Tanah Harap ni tak banyak Kristian. Yahudi ada tiga kelompok di Madinah. Kristian tak ada di Madinah. Kristian ni di tanah Arab pada masa tu hanya ada satu tempat saja yang masyhur. Nama dia Najran, nama dia. Boleh tengok dalam Google Map pada hari ini, Najran. Najran ni kalau ikut peta pada hari ini dalam negara Arab Saudi. Najran. Najran ni tempat dia tempat dia ni terselit di celah-celah bangun, di celah-celah bukan bangunan batu. Ah, ha, celah bukit batu di antara negeri Arab Saudi dengan negeri Yaman tengah-tengah tu dia cantik tempat tu saya tak pernah pergi saya tengok Google je ha, saya tengok Google saya nampak macam cantik sebab ada satu peristiwa yang berlaku di situ orang di situ yang peliknya Kristian orang lain mengikut dia kata menyembah berhala tapi di situ dia agama Kristian bukan Najran dia ceritakan macam mana Najran ini pelik sikit daripada tempat lain tanah harap tu ialah kerana ada seorang pendakwah dia kata pendakwah daripada Afrika telah datang ke Najran jadi dia telah berdakwah orang sana tu orang Najran ni sebelum Nabi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya orang situ bukan seorang masuk semua sekali masuk kemudian ada satu lagi peristiwa penting yang berlaku di Najran ini ni sempena dengan surah ni turun eh. Ada satu peristiwa penting yang berlaku di Najran ni yang dinamakan sebagai cerita Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ni ada cerita dalam apa ni Quran. Ashabul Ukhdud maknanya ialah orang-orang parit. Orang-orang parit, parit, parit itu maknanya longkang besar. Ha, kerana ada satu peristiwa situ diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis pula, ada ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran tu pendek saja. Tapi ada hadis yang panjang cerita tentang peristiwa ni. Nama dia, cerita dia ialah cerita budak dan tukang sihir. Tajuk dia. Ha, kita kata, Ulam warrahib. Cerita ni sahih. Ada disebutkan dalam hadis dalam Riyadus Salihin. Di bawah Bak Sabah. Bak Sabah, Riyadus Salihin, kita cari. Ada dalam tu kisah hadis budak ni. Nabi SAW cerita daripada awal sampai akhir. Daripada awal budak ni, sampailah kepada budak ni mati. Apa cerita dia? InsyaAllah boleh tengoklah Allah. Ada kartun. Ada kartun juga. Kartun pun juga, juga. Dibuat oleh oranglah, orang lah. Orang Islam lah. Dalam YouTube ada. Ha, boleh tengok. Cerita dia, The Boy and the King. The Boy and the King. Budak dan juga raja. Tapi kalau ikut hadis tu, ialah budak dan tukang sihir tapi cerita dia bagaimana kalau kita cerita hari ni esok baru habis ha, panjang jadi saya dulu masa sekolah rendah pernah dengar cerita ni mula-mula tak faham juga oh macam tu cerita je rupanya cerita dia sangat bagus cerita ni bukan cerita bohong bukan cerita daripada surat khabar tapi cerita daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam cerita ni ni berlaku di Najran ha, budak ni ni budak ni dia Islam dia mengajak kaum dia ikut Islam lalu dia dibunuh dan dibunuh dan kubur dia sampai sekarang ni ada di Najran ni. Najran. Dia ni berlaku dikatakan sebelum daripada eh, dia dikatakan berlaku selepas daripada Nabi Isa alaihi salam. Selepas Nabi Isa. Jadi boleh tengoklah cerita ni The Boy and the King. Kartun tu walaupun kartun tu tak betul sikit, sikit-sikit tak betul dia mengada-ngada sikit. Ha, jadi tapi bolehlah. Wah, bagi chance lah. Nak tengok yang betul tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab tu orang Najran ini dia ni Kristian. Jadi bila dia dengar Nabi ni telah diutuskan dah sampai ke Madinah, dia pun datang ke Madinah. Dia datang dia berdebat dengan Nabi. Berdebat berdebat ini ha, berbahas dengan Nabi. Jadi peristiwa tu nama dia mubahalah nama dia. Mubahalah. Mubahalah ni adalah bila Nabi cakap macam ni, dia cakap macam ni. Kalau macam ni, dia kata bersumpah kamu. Nabi kata bersumpah bahawa apa yang kamu cakap ni betul dan kena laknat akhirnya dia takut lepas daripada itu mereka masuk Islam alhamdulillah jadi sampai sekarang ni Najran ni kuat Islam dia jadi kalau nak pergi boleh pergi sewa kereta sampai ke Jeddah tu sewa kereta satu ah pergi ke Najran tu ah mungkinlah dua hari baru sampai aku saya tak tahulah itu saya tak tahu saya tak pernah pergi bercita-cita nak pergi Haa ambil visa turis. Ambil visa turis insya Allah boleh pergi. Jadi mereka ni ni, ketua-ketua dia, padri-padri dia ni, pada masa tu mereka ni dah sesat dah. Kristian tapi sesat. Antara sesat mereka Kristian pada masa zaman Nabi itu ialah Trinity. Mengatakan Tuhan itu tiga dalam satu, satu dalam tiga. Ha, dia kata Tuhan itu salah, salah, Tuhan tu, tiga, dari satu daripada tiga, tiga daripada satu Saya pun tak faham, kalau saya faham Padri dia pun tak faham Padri dia sendiri pun tak boleh nak cerita Dah dia kata, orang kata macam tu Aku pun ngajar macam tu jugalah Dia kata, padri dia kata Jadi akhirnya padri dia pening Kita pun malah fikirlah, buat apa fikir pasal dia ha, Dia pun salah, dia pun sesat Jadi selepas daripada mubahalah ni Dengan Nabi, mereka pun masuk Islam jadi dalam ayat ni kisah Allah kita akan tengok dalam surah dalam surah Al Imran ini keluarga Imran ni mula-mula sekali Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan beberapa sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat nombor dua. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ini hayu, ini qayyum. Maha hidup dan juga maha berdiri sendiri. Makna tak perlu. Ayat nombor dua ni dah start sebenarnya berdebat dengan orang-orang daripada Najran, orang Kristian Najran. Sebab mereka kata Allah ni perlu. Perlu kepada anak, perlu. Anak buat apa? Allah Ta'ala ni hayu koyum. Hayu dia maknanya dia hidup tak mati. Jadi dia ni koyum. Jadi buat apa lagi dia nak perlukan kepada anak pula. Kalau Nabi Isa tu mati. ah ha, kita kena salib tu bukan mati. Oh ha, gitu. Jadi maknanya dia kata mati lepas tu diangkat lepas tu ke langit. Dah mati macam mana lagi? Jadi Allah Taala ni tidak mati. Sebab itulah disebut sini Allah Taala ni bersifat dengan hayyu dengan qayyum. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yaday wa anzalat tawrata wal injil. Jadi Allah Taala sebut dalam ayat yang ketiga ni semua kitab-kitab dahulu ni Allah Taala yang turunkan bukannya Nabi Isa bukannya Isa bukan Maryam tak ada kaitan pun. Jadi Allah Taala kata dia menurunkan kepada kamu Muhammad Al-Quran kitab. Jadi dan kemudian dialah yang menurunkan Taurat dan dia menurunkan Injil. Dalam perkataan-perkataan yang digunakanlah dalam ayat nombor 3 ni dalam Quran kalau Quran dia akan kata nazala kalau Taurat kalau Injil dia akan kata dia akan sebut anzala bagi bahasa Melayu ni tak ada beza tak ada beza anzala nazzala maknanya turun tapi bagi bahasa Arab nazzala makna lain anzala makna lain nazzala maknanya turun sedikit-sedikit kalau anzala maknanya turun sekaligus ha sebab itulah daripada ayat nombor tiga ni sahaja kita dah faham dah boleh faham Quran ni dia turun sedikit-sedikit kemudian tapi kita uh, Injil dan juga kita Taurat diturun sekaligus. Maknanya sekaligus Nabi Isa, Nabi Musa dia pergi naik atas bukit tu terima kita Taurat sekaligus dia dapat. Ha, dia tak dapat sikit-sikit. Dia pun buat balik kepada kaum dia. Ha, itu anzala. Injil Nabi Isa dapat kita Injil pun anzala. sebijik dapat, sekaligus dapat. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beza. Allah Taala beri kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Quran ni sedikit-sedikit 23 tahun. Kemudian Allah Taala sebut selepas daripada tu macam-macam lagi lah perkara-perkara kitab-kitab dan sebagainya. Saya ambil lah petik beberapa ayat lagi yang lain iaitu ayat nombor Ayat nombor Allah Ta'ala berkata, Huwa allazi anzala alaika alkitab minhu ayatin muhkamat unna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Dalam ayat nombor tujuh ni, surah Al-Imran ni, Al-Imran ni, Allah Ta'ala kata, dalam Quran ni ada dua jenis. Ayat ada dua jenis. Satunya, ayat nama dia disebut sini adalah muhkamat. Yang kedua nama dia mutashabihat. Muhkamat ni ialah satu benda yang pasti yang pasti. Pasti macam mana? Kalau ikut dalam apa ni? Ha, dalam dalam tafsir muhkamah ni dia kata adalah iaitu wadihat ad-dalalah. Okay. Wadihat ad-dalalah makna jelas. Tak perlu lagi pening-pening. Clear. Ha, itu muhkamah. Kemudian ada satu jenis juga ayat dalam Quran ni dia kata mutasyabihat. Ha, jadi Quran ni ada dua jenis. Ada muhkamat, ada mutasyabihat. Mutasyabihat ni apa? Iaitu la tufhamu ma'aniha ka'awa'ir-suwar wa ja'alahu uluhu muhkaman fi qauli al-hakim biman. Iaitu dia kata masuk mutasyabihat ni benda-benda yang mana maknanya tidak jelas. Seperti contohnya apa makna tidak jelas ni? Seperti awal surah Awal surah ni Allah Ta'ala kata apa? Alif, Lam, Mim. Setengah-setengah awal surah. Allah Ta'ala sebut Nun. Allah Ta'ala sebut Qaf. Allah Ta'ala sebut apa lagi? Macam-macam. Alif, Lam, Ra. Alif, Lam, Mim. Macam-macam lagi yang disebut sini. Sod. Kanan-kanan tu. Jadi apa makna Sod? Apa makna Yasin? Kita mudahnya kita kata Yasin tu. Itulah nama budak tu. Ha, yasin nama dia. Tapi bukan budak kita ni. Ha, nah, budak menyanyi tu nama Yasin juga. Ha. Tu bukan Yasin tu. No Yasin dia kata nu no, budak yang apa ni. Yang tu baik dengan Nabi tu kan. Yang dibunuh tu. Ha, ah itu setengah ulama kata. Dia tak jelas. Setengah ayat dalam Quran ni. Kul huwallahu ahad. Allah ta'ala ni esa. Nah tu jelas. Jangan pusing-pusing lagi lah kata. Ha, ni orang Kristian dia pusing. Esa. Tapi esa. Tiga dalam esa. Esa dalam tiga. Ha, tu jadi pening kepala lah. Jadi sebenarnya ada ayat muhkamat, ada ayat mutasyabihat. Itulah. Jadi muhkamat mutasyabihat ni kenapa Allah Subhanahu wa taala jadikan ayat ni macam tu? Allah Taala sebut fa ammal ladzina fi qulubihim zayrun fayattabi'una ma tashabaha minhu bitigha alfitnah wa bitigha atawil. Allah Taala kata Allah Taala ni kadang-kadang jadikan setengah-setengah ayat ni tidak difahami maknanya, tidak diketahui oleh ulama secara pasti. Kenapa? Tujuan dia adalah nak test kita. Kita ni ni percaya ke tak ni? Dia ni daripada Allah. Ah ha, gitu. Jadi kalau kita kata, "Ish, eh, betul kau daripada Allah ni?" Tengok Muhammad, Muhammad eh yang dapat Quran ni, dia hanya baca je. Dia tak kata apa-apa gini gini gitu tau. Ha. Jadi kita ni Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tak explain. Alif lam Nabi explain apa? Kita tak tahu. Jadi kita pun yakin sebenarnya itu adalah bagi Allah. Cuma adalah ulama kata macam ni maknanya itu adalah penjelasan ulama sahaja. Ha, bukannya itu adalah kepastian daripada Allah ataupun daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau pasti daripada Nabi tak jadi khilaf lah ulama, tak jadi beza pendapat ulama. Ha, jadi setakat itulah saja pada malam ni sebab waktu pun dah sampai. Saya rasalah takut sebelum dia berbunyi biar saya berhenti dulu. Ha. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat-ayat pilihan daripada surah Al-Imran. Aku lukau lihaza wa astagfirullah ala azim bi walakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala asri innal insan ala fiqhus illa allazina amanu wa amilu salihat. Wa tawasaw bilhakki wa tawasaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.